Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu saya lagi Syahril di Waskipi Channel bagi memberi penjelasan mengenai barangan elektrik di rumah. Terima kasih saya ucapkan banyak-banyak kepada semua yang telah subscribe di channel saya. Okey guys, untuk video kali ini di atas permintaan ramai, saya ingin bercerita mengenai TV daripada brand Megra, Skyward dan Koka. Since tiga brand ni, banyak orang yang mesej saya untuk tanya, bro, TV ni okey tak? TV ni bagus untuk beli tak? Ataupun berbaloi tak untuk beli? Alright, so sebab kita tengok kebanyakan orang yang tanya ni, sebab kita tengok harga dia, kalau compare dengan brand lain, dia agak murah lah. Okay, so video kali ini saya akan memberikan pandangan saya agak berbaloi tak untuk kita beli TV daripada ketiga-tiga brand ni. Ingin diingatkan, video ini hanya ingin menceritakan sebesar sedikit mengenai ketiga-tiga brand ni dan after sales service, misal terkata selepas korang beli TV brand ni, dan bukan hanya untuk review TV untuk ketiga-tiga brand ini, disebabkan saya still tak dapat tengok lagi macam mana dia punya picture quality. Maybe korang boleh share video ni supaya maybe ketiga-tiga company ni boleh provide TV untuk saya review lah. Okay, alright. Alright, brand Megra ni kita boleh bangga sikit sebab ia adalah satu-satunya brand TV yang berasal daripada Malaysia. Okay, memang brand ni made in Malaysia. So, ia didevelop oleh satu syarikat bernama MTV Digital Technology Sdn Bhd. So, company ni specialize dalam pembuatan AV dan video product since daripada tahun 1999 lagi. Okay, brand Skyward ni sebenarnya berasal daripada China. Ia ditubuhkan sejak tahun 1988 lagi. So kalau kita pergi negara China ni, brand Skyward ni memang dah tak asing lagi lah, memang famous lah dekat sana. Kalau kita tengok dekat China, brand Skyward ni bukan sahaja mengeluarkan TV, ia juga mengeluarkan banyak produk-produk consumer elektrik yang lain seperti peti ais, mesin basuh, barang-barang elektrik lah. Okay, dan pada tahun 2016, Skyward Development Sdn Bhd telah establish dan ia adalah salah satu anak syarikat Skyward Group China. Brand Koka ni sebenarnya berasal daripada Jepun. Ia mempunyai pengalaman selama 33 tahun bagi menghasilkan tube dan juga panel televisyen. Dan ada juga certain famous brand daripada Jepun yang subcon kepada company Koka ni untuk produce TV panel untuk brand diorang. Dan bukan setakat tu saja, Koka juga ada menghasilkan aksesori untuk handphone seperti Bluetooth headphone dan juga remote control untuk iPhone. Okay, untuk tahu TV daripada ketiga-tiga brand ni agak berbaloi untuk dibeli atau tidak, kita kena tengok dulu daripada after sales service. So maksudnya kita boleh tengok dulu daripada berapa tahun dia punya warranty dan berapa banyak service center untuk kita refer kalau misal kata TV kita rosak tiba-tiba lah. Alright. Alright, untuk Megra TV ni, ia mempunyai website untuk anda contact, tetapi disebabkan penjualan mereka hanya 100% di atas talian online seperti website mereka dan juga Shopee atau Lazada. So misal kata kalau korang daripada Kelantan ke, daripada Terengganu ke, daripada Penang ke, kalau korang beli TV tu daripada online, misal kata kalau problem TV tu, korang kena hantar sendiri TV tu pergi dekat Kelang, dekat diorang punya HQ lah. Okay, sebab dia tak ada on-site service, so agak leceh lah dekat situ. Dan untuk warranty, mereka memberikan jaminan selama setahun untuk TV mereka. Dan kalau korang tengok Megra punya website, pembelian hanya untuk di Semenanjung sahaja. Misal kata kalau untuk Sabah dan Sarawak, mereka tak ada lagi servis untuk shipping hantar TV pergi dekat sana lah. Okay, untuk Koka ni pula, ia mempunyai after sales service yang sama seperti Megra TV, tetapi ia mempunyai kedai pengedar yang sah iaitu Sengheng ataupun Sengkyu. So kalau korang beli Koka TV ni dekat Sengheng ataupun Sengkyu, korang boleh refer balik untuk on-site service, misal kata kalau TV ada problem lah. Tapi kalau korang beli dekat online website seperti Lazada ataupun Shopee, agak susah dan leceh jugalah sebab ia tak ada on-site service. So kalau ada problem dekat TV korang, korang kena hantar sendiri TV tu dekat HQ diorang dekat Shah Alam tak silap. Okay, and then untuk warranty pula, Koka TV memberikan jaminan selama 2 tahun untuk TV mereka jika dikomparekan dengan Megra yang hanya setahun saja jaminan.
Okey, untuk Skyward After Sales Service ini, dia berbeza sedikit daripada kedua brand tadi kerana ia bukan sahaja dijual di atas talian online, ia juga boleh terdapat di sesetengah kedai elektrik. So kadang-kadang kalau korang jalan dekat kedai elektrik, mungkin korang akan jumpalah TV Skyward ni. Dan ia juga mempunyai lebih daripada 50 pusat servis di seluruh negara. So kalau misal kata ada apa-apa masalah, korang-korang beli Skyward TV ni, korang boleh cari dekat dia punya website. So cari service center yang berdekatan dengan rumah korang lah. Dan untuk jaminan waranti, Skyward memberikan 2 tahun jaminan untuk TV mereka. So sama jugalah dengan Koka TV tadi. Alright, bagi pendapat saya, kalau saya nak beli antara 3-3 brand ni, yang pertama saya pilih Skyward TV lah. Sebab dia mempunyai service center. Okay, senang untuk saya refer kalau misalkan ada problem. Alright, and then yang kedua, maybe Koka TV lah. Okay, tapi kalau Koka TV, maybe saya akan beli dekat Sanheng ataupun Sankyu lah. Okay, sebab dia ada on-site service untuk Sanheng dengan Sankyu. Untuk Megra ni pula, okay, saya cadangkan kalau misal kata korang duduk dekat KL, Selangor ataupun Klang Valley, korang boleh beli Megra TV ni sebab misal kata kalau rosak ke apa, korang senanglah nak hantar nanti sebab dia dekat Klang saja kan. Okay. Tapi kalau misal kata luar daripada KL, misal kata kalau macam dekat Johor ke, okay, macam dekat Pantai Timur ke, alright. So saya nasihatkan elakkanlah beli Megra TV ni, okay? Sebab nanti after sales service agak leceh lah untuk korang claim warranty dia. So setakat itu sajalah video saya untuk kali ni. Harap-harap info yang saya bagi ni dapat membantu korang untuk membeli TV pilihan korang, okay? Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.